So today saya nak masak chicken chop with black pepper sauce. Ini bahan-bahannya. Stay tuned guys. Okay, so saya ambilkan ayam dan saya salutkan dekat tepung bestari yang spicy one. Okay, pastikan salut dia rata. Okay guys, senang kita boleh celupkan dalam telur. Okay, pastikan rata juga. Okay guys, dan kita ambilkan ayam tadi dan kita bersalutkan dekat breadcrumb. Okay, saya tak ada breadcrumb yang color orange tu. So, kita pakai je lah apa yang ada. Okay, janji masak sedap siap. Okay guys, finally inilah dia ayam yang telah saya perapkan dengan tepung bestari, dengan breadcrumb semua. So, kita biarkan sekejap and then selepas ni kita boleh goreng. Okay guys, dan kita boleh gorengkan ayam chicken chop. Sorry lah warna dia kurang menarik sebab breadcrumb dia bukan orange. Tak apa, konsep dia kita pakai je apa-apa pun breadcrumb warna apa pun. Okay. Okay guys, dan kita boleh mandikan dia dengan minyak. Okay, dan kita boleh palingkan ayam chicken chop. Okay guys, so kita boleh angkatkan chicken chop. So mari kita buat kuah black pepper. Okay guys, tadi macam kurang minyak, so saya tambahkan lagi minyak. So barulah dia boleh betul-betul deep fry. Yum. Lagi kita palingkan dia. Okay, dan kita boleh palingkan ayam chicken chop. Okay, untuk black pepper sauce, saya masukkan butter dan sedikit minyak. Okay guys, saya akan masukkan bawang Holland, bawang putih dan kita kacau-kacau. Okay, untuk black pepper sauce, saya akan masukkan sedikit oyster sauce. Saya masukkan sos lada hitam. Okay, masukkan sedikit kicap manis. Masukkan black pepper. Okay, masukkan sedikit ayam lagi. Dan kita boleh masukkan sedikit air. Dan kita boleh kacau-kacau. Okay guys, untuk nak pekatkan kuah black pepper, masukkan pancuhan tepung jagung dan kita biarkan dia mendidih pekat dan kita blendkan dia. Okay guys, kita tunggu kuah akan mendidih dan nampak dah sedikit pekat, kita boleh keluarkan dan saya akan blend. Okay guys, dan kita masukkan black pepper sauce tadi ke dalam blender dan kita akan blendkan. Okay, jangan risau, kejap lagi dia punya black pepper akan jadi lagi pekat. Okay guys, inilah dia black pepper sauce. Stand guys. Tunggu dia sekejap, biar dia sejuk, kuah dia akan jadi lagi pekat. Okay guys, sekarang nak buat costo pula. Ni kita potong je lah macam mana cara pun. Asal kejap lagi makan sedap. So kita masukkan carrot dan kubis. Okay, untuk costo saya masukkan mayonis, macam biasa tak ada sukatan, main boh je. Okay, lepas tu saya masukkan susu cair. Okay, tak ada sukatan juga, main agak-agak je. Dan saya masukkan sedikit gula and of course Maggi cuka rasa. Okay, dan selepas tu kita boleh gaul-gaulkan rata. Okay. Okay guys, inilah dia costa, it's done guys. Okay, bila dah siap ni, jangan makan terus, masuk sekejap dalam peti and then serve sejuk-sejuk. Yeah.